Ya ada. Aduh, belakang, belakang, balon deh, balon deh, balon deh. Ya Allah. Jamban. Lagi. Duduk bergelio-gelio nak buang air. Patah. Lagi. Tak ada lagi dah air nak buang. Gelak dah, dah 7 kali dia berulang-ulang tahu. Baik. Gelak sikit. Ini rompanya dia macam. Gelak. Apa kali lah? Sekali tekak jantan. Apa kali lah? Once upon a time. Buat lagi. Lawa dah. Macam Aidil lah. Gelak ni. Dah mukul pula. Gelak saya. Dia tengah buat apa tu? Tengah rakam video perlu. Bila mata bertentang mata. Hati dalam. Hati dalam bagi nak gila. Pertama kali ku melihat wajah si dia. Ada gogo lah. Cuba teka siapa? Daddy! Daddy? Oi, bila dah mata bertentang mata. Hati di dalam bagai nak gila. Gelak. Pasal lemon. Pasal lemon lah.
Gigi kenapa gigi gigi? Hah? Gigi. Gigi. Gigi kenapa? Eh. Tujuh kayak gigi. Anak dia. Anak dia. Anak kuntil. Anak kuntil. Eh, anak kuntil. Dia gelak, dia gelak. Anak kuntil. Panas sikit dia gelak. Lepas dari sini, lepas dari sini. Eh? Apa tu? Ulur, balik. Ulur patut. Laga, laga, laga. Sudah, sudah dulu. Sudah apa tu? Tak. Aku nak tembak tu siap lagi sikit. Nasi putih bukan dua. Dah, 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 dah. Pukul dia, pukul dia. Sayang. Eh, lu, pukul. Hala pukul. Ya. Ya. Eh. Ah, tu belakang, belakang balon ni, balon ni, balon ni. Eh. Tahu. Eh. Eh, ya Allah. Tarik je. Eh, tak lancar lagi lah. Panas. Eh, kisah-kisah. Lu tengok apa gua anak aku. Eh. Apa hal lu tengok? Ajak gaduh. Apa hal telinga gua? Cina. Kau berau! Pakisen. Pakisen. Ambil pot. Berani ke tumbuk? Eh, kenapa abang? Tak handsome lagi. Eh. Banyak minyak dah bercepak ni, mak tu bercepak. Eh. Pak Kodi. Pak Kodi? Macam mana Pak Kodi cakap? Pahal. Eh. Pacik tak. Dia gelap. Udah padam dah? Makan. Oh dah. Apa tu? Ya, macam mal. Banyaknya kena. Kita dah buat jadi kita dah. Eh, macam mana dah? Yang nak dek. Yang dah jauh. Wonder-wonder. Wonder-wonder. Mana kotak. Lepor dah. Eh? Amak. Eh? Lepuk dia. Kejap nak main.
mendam haji. Okey, dah baji haji. Dam lagi. Ambil dam. Dam. Dam dulu. Basketball, benda. Basketball macam tu.